Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita bertemu lagi dalam edisi MG 4 Oktober 2017. Warga kerja Malaysia Gazette ingin mengucapkan takziah di atas pemergian pengerusi eksekutif Kumpulan Security Force Sdn Bhd, Datuk Maznah Hamid, yang meninggal dunia kira-kira 6.10 petang tadi. Allahyarhamah Datuk Maznah, 62 tahun yang juga Exco Wanita UMNO, telah berada dalam keadaan kritikal selama 5 hari berikutan komplikasi pendarahan dalaman selepas menjalani pembedahan jantung di Institut Jantung Negara. Pihak keluarga memaklumkan jenazah Allahyarham akan dibawa pulang ke kediamannya pukul 10 malam ini di Jalan UK2 Ampang, Selangor dan akan dikebumikan di tanah perkuburan Taman Raudatul Sakinah, Taman Batu Muda selepas solat asar esok. Berikutan kenyataan Datuk Zaid Ibrahim melalui laporan sebuah portal yang mengkritik pejuang Islam di negara ini sebagai pengecut berkasa tampil membidas bekas Menteri Persekutuan itu. Menurut pengerusi Biro Hal Ehwal Islam Perkasa, Dr. Amini Amir Abdullah, kenyataan Datuk Zaid tersebut mempunyai unsur hasutan serta provokasi ketika bekas menteri itu mempersoalkan berkenaan ketiadaan pejuang agama yang mahu bangkit melawan fatwa. Justru perkasa menggesa agar Datuk Zaid segera bertaubat nasuha. Kembali ke pakar jalan berkenaan kenyataan-kenyataan tersebut, selain kenyataannya yang mengiktiraf Festival Better Beer 2017 sebagai bukan kejahatan. Bekas ahli PPBM Kamaruzaman Habibur Rahman hari ini memberi tempoh 7 hari kepada Ketua Armada PPBM Syed Saddiq Syed Abdul Rahman bagi menarik balik dakwaan yang menuduhnya menerima dedak untuk meninggalkan parti itu. Kamaruzaman telah pun membuat laporan polis terhadap Syed Saddiq di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Dang Wangi dan tidak teragak-agak untuk mengambil tindakan undang-undang terhadapnya jika gagal berbuat demikian. Awal hari ini, Syed Saddiq juga membuat laporan polis mendakwa menerima ancaman dan peras ugut daripada beberapa individu selepas beliau mendedahkan ditawarkan sebanyak RM5 juta oleh seorang penasihat kanan kepimpinan negara. Itu antara paparan yang menarik dalam portal Malaysia Gazette. Jangan lupa untuk terus layari portal Malaysia Gazette. Saya Zazrina Zainuddin untuk MGTV Malaysia Gazette.